Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, perkutut. Oh ya. Waalaikumsalam. Perkutut. Lucu ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Capek-capek. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, batuk Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ketawa ya. Halo. Waalaikumsalam. Halo. Salam. Capek. Burung beo. Ayo, berenangi sopo. Oh, batuk. Ayo. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ketawa sih. Hahaha. Waalaikumsalam. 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 Ayo. Salam.
Salam. Waalaikumsalam. Pak Tobashi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ketawa dulu, piye? Wah. Batuk. Oh boy. Burung beo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh boy. Ayo, renangi sama. Waalaikumsalam. Ayo. Assalam. Assalamualaikum. Assalam. Monggo. Batuk to. Burung beo. Waalaikumsalam. Salam. Salam. Assalamualaikum. Salam. Burung beo. Burung beo. Takung ning ditakung. Aku pesan. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Aku di tenda dong. Tenda. Burung beo. Waalaikumsalam. Pak Dekario. Pak Dekario batuk ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.